Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pada hari ini, anak-anak semua, kita kembali bersiaran dalam talian bersama saya Ustaz Syamzulani Mat Jusuh daripada Sekolah Menengah Sains Macang dalam program Kelantan Ikhlas. Untuk slot bersama Ustaz kali ini, anak-anak akan mempelajari mata pelajaran Pendidikan Islam Tingkatan 2. Apa khabar anak-anak di rumah? Mak ayah? Mama? Papa? Ada sekali tak? Tak ada? Tak apa? Anak-anak semua masih dapat bersama dengan saya dalam slot PDPR kali ini secara dalam talian. Ustaz doakan agar anak-anak di rumah semua dalam keadaan sihat, walafiat, ceria dan sentiasa bersemangat, bermotivasi bersama saya dalam program kali ini walaupun kita masih terpaksa belajar di rumah. Melalui peranti gadget, komputer riba, atau komputer di rumah. Baiklah. Apapun anak-anak sekalian, jangan kita lupa membaca doa terlebih dahulu supaya amalan kita mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa ya tanda tangan dan aminkan doa ini. Jom kita. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم يا معلم ابراهيم الحكمه علمنا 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 يا الله اللهم يا مفهم سليمان Fahimna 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 ya Allah Ya Rabb Ibrahim Wa ya Rabb Musa wa Isa Wa ya Rabb Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma Akhrijna Min al jahli wal nisyan Allahumma inna Na'udzubika Min al ajzi wal kasal Ya arhamar rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Baiklah anak-anak. Sebelum kita teruskan sesi kali ini. Jom sama-sama kita lihat gambar grafik yang ingin saya sajikan untuk anda anak-anak di rumah. Lihat Gambar yang terpapang Di hadapan anak-anak sekalian Ustaz, Ustaz percaya Anak-anak akan mendapat gambaran awal Tentang topik yang akan kita pelajari pada hari ini Baiklah Apa yang anda semua dapat lihat Gambar Kering kontang Bumi tandus tidak ada air. Hari ini kita akan mempelajari bidang ibadat. Merungkai permasalahan kita dan umat Islam apabila berdepan dengan situasi tidak ada air. Mana-mana pelajar yang yang belum mengambil buku teks, buku nota, alat tulis, pergi ambil sekarang. Anak-anak boleh buka buku teks di muka surat 105. Dapat? Ingat anak-anak. Jangan lupa buku teks. Jangan lupa alat tulis. Sebab ilmu ini umpama binatang buruan. Sebagaimana yang disebut ha oleh ulama al-ilmu kaswit. Baiklah. Indahnya hidup beribadat. Ibadah mesti diteruskan. Islam sudah menyediakan alternatif untuk meneruskan kelangsungan beribadat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Realiti pada hari ini ramai yang salah faham. Setengah orang ada yang menyatakan ada yang mengatakan ah tak nak solatlah sebab tak ada air sedangkan kita diajar fikir positif Islam itu mudah Islam telah sekian lama sediakan pilihan untuk kita sekiranya kita menghadapi situasi tidak ada air atau situasi yang berkaitan dengannya apa yang perlu kita buat bertayamum tidak ada air kita telah diberikan diharuskan oleh syariat untuk bertayamum bagi menggantikan wudu dan mandi wajib tajuk apakah agaknya pelajaran yang ke-16 tayamum dengan debu suci tayamum dengan debu suci baiklah tapi sebelum kita teruskan Pembelajaran kali ini di akhir pembelajaran nanti diharap anak-anak pelajar -anak di rumah semua akan dapat yang pertama menyatakan maksud dan dalil tayammum. Yang kedua menjelaskan sebab diharuskan tayammum. Ketiga menjelaskan syarat bertayamum. Keempat, menjelaskan rukun dan sunat bertayamum. Kelima, menjelaskan hikmah bertayamum. Dan akhir sekali yang keenam, melaksanakan amali bertayamum. Ustaz cukup yakin dan percaya anda semua akan menguasainya setelah anda belajar tajub tayammum pada kali ini. Baiklah anak-anak. Ustaz ada satu soalan. Pernahkah anda mempelajari ibadah tayammum? Alhamdulillah, pernah. Jom kita teliti maksudnya. Okey, kita lihat. Dari segi bahasa, tayammum ialah melakukan sesuatu dengan tujuan adapun maksud tayamum dari segi istilah ialah menyapu debu tanah yang suci ke muka dan kedua kedua tangan dengan cara yang tertentu beserta niat bagi menggantikan wudu atau mandi wajib Baiklah. Kata kunci bagi tajuk ini. Jom kita lihat. Kita ketahui secara umum. Okay, secara umum tentang tajuk tayamum kali ini. Kita lihat ada tiga perkara. Okay, tiga perkara yang saya bawa untuk anda semua. Yang pertama kena ingat bahan. Bahan apa? Debu. Ingat. Bukan Abu. Yang kedua, anggota hanya muka dan tangan sahaja. Yang lain-lain, kaki ke, telinga ke, tu tak termasuk. Dan yang ketiga, aktivitinya ialah sapu, bukan gosok. Ingat, sapu bukan gosok. Baiklah anak-anak. Okay, lihat di muka surat 105 yang kat bawah tu. Okey, dalam buku teks yang kat bawah tu. Okey, dalil tayamum. Eh, dalil tayamum. Dalil nakli yang kita ambil daripada sumber al-Quran. Kerana al-Quran merupakan sandaran syariat bagi ibadah tayamum. Jom kita lihat sama-sama. Okey, dan kita baca sama-sama. Jangan lupa lihat di muka surat 105. 105. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa'a ahadum minkum minal ghaid aw la mastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu surah al-maidah ayat yang ke-6 maksudnya dan jika kamu sakit tidak boleh kena air atau dalam perjalanan atau salah seorang daripada kamu datang dari tempat buang air atau kamu menyentuh perempuan sedangkan kamu tidak mendapat air untuk berwuduk dan mandi maka hendaklah kamu bertayamum maka hendaklah kamu bertayamum dengan debu dengan tanah debu yang yang bersih sapulah sapulah muka kamu dan kedua-dua belah tangan kamu dengan tanah atau debu itu. Ini jelas sumber syariat yang mengharuskan kita mengambil ibadah tayammum menggantikan wuduk dan mandi wajib. Baiklah anak-anak. Kita lihat di muka surat 106 dalam buku teks muka surat 106 Antara sebab yang membolehkan kita bertayamum. Macam mana ya? Situasi, ingat dua je. Ada empat. Yang paling besar dua. Situasi tidak ada air. Yang pertama, situasi tak tidak ada air. Tiada air. Diharuskan dibenarkan oleh syariat untuk kita bertayamum. Yang kedua, situasi ada air tapi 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 apa? Tapi kita sakit. Tidak boleh menggunakan air. Ada air tetapi tidak boleh menggunakan air. Yang ketiga, ada air juga. Masih ada air. Tapi terlalu sejuk sehingga mengutarakkan diri. Dan yang keempat, ada juga air tapi terlalu jauh untuk kita mengambilnya. Baiklah, ini sebab ha? empat sebab yang diharuskan kita bertayamum. Baiklah, kita lihat pula ha? bila baru kita diharuskan oleh syariat untuk bertayamum. Fikirkan dahulu sebelum bertayamum. Ini langkah-langkah yang perlu dilakukan sebelum kita melakukan tayamum. Yang pertama Syaratnya telah masuk waktu. Waktu solat. Yang kedua, kita kena berusaha mencari air. Yang ketiga, hilangkan najis terlebih dahulu. Yang keempat, ingat hanya debu tanah. Yang kelima, tentukan arah kiblat. Ini syarat yang dibolehkan kita bertayamum. Baiklah. Islam itu mudah. Sangat sempurna. Dekat dengan fitrah kita. Eh cuba ingat, empat rukun ibadah tayamum. Mudah kan? Ada empat di sini, eh rukun bertayamum. Yang pertama, kita lihat yang pertama niat, berniat dan yang kedua, sapu debu ke muka. Yang ketiga, sapu debu ke tangan. Dan yang keempat, tertib. Mudah bukan? Eh senang sahaja untuk kita bertanya. Islam sebagaimana yang saya sebut tadi, sebagaimana yang ustaz sebut tadi, Islam itu mudah. Eh Islam itu mudah dan memahami fitrah kita sendiri. Fitrah manusia. Cuba pula kita ingat. Eh? Enam perkara sunat dalam tayamum. Okay, jom lihat sama-sama. Yang pertama, membaca bismillah. Itu adalah sunat. Okay. Yang kedua, renggang jari jemari kita. Okay. Yang ketiga, nipiskan debu. Okay. Nipiskan debu yang keempat, memulakan yang kanan. Bahagian kanan. Yang kelima, berturut-turut. Adapun yang keenam, ialah berdoa. Dengan doa yang akan kita belajar nanti. Baiklah. Perkara yang membatalkan tayamum. Ingat anak-anak semua. Okay. Ingat anak-anak perkara yang membatalkan tayamum. Ada hanya ada tiga sahaja. Eh? Tiga sahaja. Yang pertama, semua perkara yang membatalkan wudhu. Eh? Semua perkara yang membatalkan wudhu. Yang kedua, ada air sebelum solat. Contohnya setelah kita bertayamum tiba-tiba air dah ada pada masa itu tayamum yang kita lakukan sebelumnya adalah otomatis terbatal Okey yang ketiga okey yang ketiga perkara yang membatalkan tayamum anak-anak sembuh daripada sakit dan pada masa itu kita sudah boleh guna menggunakan air. Ingat apabila uh, kita telah sembuh daripada sakit dan kita sudah boleh menggunakan air pada masa itu terbatal uh, tayammum kita. Baiklah. Okey, anak-anak semua lihat di muka surat 110. Eh, lihat di muka surat 110 dalam buku teks persoalan kenapa Allah Subhanahu Wa Taala mensyariatkan ibadah Tayamum ini? Okay. Umat Islam yang pertama umat Islam akan dapat apa menjaga agama. Jaga ibadat. Solat dapat diteruskan. Walaupun tidak ada air, tetapi solat mesti diteruskan. Cuma cara yang berbeza. Semasa ada air, kita menggunakan wudu'. Tetapi apabila kita berdepan dengan situasi tidak ada air, kita disyariatkan untuk bertayamum sekarang disyariatkan untuk bertayamum. Jadi secara otomatiknya ibadat kita mesti diteruskan. Ha? Sebab itulah dalam hikmah ini kita dapat menjaga agama, eh? menjaga agama. Yang kedua, eh? yang kedua hikmah daripada hikmah tayamum ialah umat Islam akan dapat yang pertama mengetahui tanda kasih sayang Allah kepada manusia. Suatu keringanan yang diberikan oleh Allah kepada manusia. Satu bonus, okay, kepada manusia dengan cara yang mudah, dengan cara yang cukup mudah kerana melibatkan hanya dua anggota sahaja. Okey. Yang ketiga, eh? dapat memelihara kesihatan. Okey, dapat memelihara kesihatan. Dan yang keempat, dapat menghindari kemudaratan. Ha? Disebabkan mungkin kita tidak boleh menggunakan air. Ha? Kita diharuskan, disyariatkan, diberi kelonggaran untuk menggunakan, hanya menggunakan debu sahaja. Baiklah anak-anak sekalian. okay? Cuba lihat eh pengukuhan. Eh pengukuhan yang saya ingin paparkan, saya ingin lihat kepada anak-anak semua supaya dapat menjawab dengan lebih teliti. Lihat soalan yang pertama. Soalan yang pertama sebutkan anggota tayamum. Cukup mudah bukan? Tadi kita dah belajar. Anggota hanya dua sahaja. Hanya dua sahaja yang disyariatkan untuk kita guna. Apa dia? Ya. Muka dan tangan sahaja. Cukup mudah. Cukup mudah. Okey soalan yang kedua. Ya soalan yang kedua. Soalan kedua dan soalan yang ketiga nanti ini saya harap anak-anak dapat menjawab bersama dengan guru apabila berada di sekolah nanti. Soalan yang kedua ialah nyatakan secara ringkas amali tayammum. Mudah sahaja. Soalan yang ketiga buat carta alir pelaksanaan tayamum yang sempurna. Dua soalan ini, soalan dua dan soalan yang ketiga ini anda dikendaki untuk bincang bersama dengan guru nanti apabila anda berada di sekolah nanti. Untuk soalan yang keempat, saya sediakan khusus untuk anak-anak. Salin ya. Salin Uh, alamat uh, Google Form eh yang saya sediakan ini ambil gambar dan salin alamat ini dan anda boleh terus menjawab soalan yang saya sediakan untuk menguji keberkesanan apa yang awak belajar pada hari ini. Baiklah. Sebelum saya mengakhiri sesi PDPR dalam talian kali ini lihat gambar yang terpapar. Eh. Di sini ada dua. Okey, ada dua perbalahan antara perut ya dan juga akal kita. Okey. Dan perbalahan antara dua. Tanya akal Siapa yang lebih baik? Siapa yang lebih bijak? Akal juga jawab, pastilah aku. Aku lebih hebat. Tapi perut kata apa? Okey? Perut kata, "Perut kalau perut itu kosong, dia akan memberitahu tuannya. Tetapi akal yang kosong, dia hanya senyap, tidak memberitahu tuannya." Moralnya untuk mengisi akal kita. Kita sendiri yang perlu peka dan menambahkan dengan ilmu pengetahuan. Fikir-fikirkan anak-anak di rumah. Ha? Fikir-fikirkan. Kita sendiri yang perlu bertindak dengan bijak untuk kita mempelajari ataupun menambahkan ilmu pengetahuan di akal kita. Baiklah para pelajar anak-anak sekalian kita telah pun selesai mempelajari tajuk tayamum kita pada kali ini ustaz doakan dan ustaz harapkan anak-anak pelajar dapat menguasai dan mengingatinya dengan baik semoga anak-anak semua terus cemerlang Islam itu mudah dekat dengan fitrah jom kita hidup dengan bersyariat yang sempurna. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.